dunia, destinasi di akhirat. Mata hati yang membahagiakan, mata nafsu yang mengecewakan. Lihatlah kebesaran Allah, maafkan kesilapan orang. I am love, I am kind, I am good, I am smart, I am confident and beautiful. You are love, you are kind, you are good, you are smart, you are confident and beautiful. I am love, I am kind, I am good, I am smart, I am confident and beautiful. You are love, you are kind, you are good, you are smart, you are confident and beautiful. Mata hati yang membahagiakan, mata nafsu yang mengecewakan. Lihatlah kebesaran Allah, maafkan kesilapan orang.
padamu. Kadang hidup ini sukar untuk difahami, tapi yang ku tahu, cintaku hanya untukmu. Mata hati yang membahagiakan, mata nafsu yang mengecewakan. Lihatlah kebesaran Allah, maafkan kesilapan orang. Ingin ku berikan segala yang terbaik dari jiwa yang suci, bahagia membahagiakan. Sayangi semua tanpa ada syarat. Langkahmu di dunia, destinasi di akhirat. Mata hati yang membahagiakan, mata nafsu yang mengecewakan. Lihatlah kebesaran Allah, maafkan kesilapan orang. I am love, I am kind, I am good, I am smart, I am confident and beautiful. You are love, you are kind, you are good, you are smart, you are confident and beautiful. I am love, I am kind, I am good, I am smart, I am confident and beautiful. You are love, you are kind, you are good, you are smart, you are confident and beautiful. Mata hati yang membahagiakan, mata nafsu yang mengecewakan. Lihatlah kebesaran Allah, maafkan kesilapan orang. Maafkan kesilapan orang. Tidurlah sayang. Assalamualaikum.
Assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Bagi feedback kalau boleh dengar ya. Salam Jumaat semua. Masya Allah, tabarakallah. Okey. Boleh dengar? Alhamdulillah. Okey. Tengok dari mana Cik Iwan? Good, good, good. Masya Allah, tabarakallah. Okey. Kawan-kawan Instagram, can you hear me? Okey, topik kita pada hari ini memulakan dengan matlamat akhir, bagaimana ingin menjadikan 2021 sebagai tahun saya. Okey, kepada semua, let share dari mana you all watching this Facebook, dari mana ya? Dah lama kita tak jumpa live daripada 14 November sehingga sekarang, hampir sebulan, masya-Allah. Semua yang tengah live ni ada ikut seminar saya tak? Suara jelas, alhamdulillah, very good. Cik Ati, assalamualaikum Ustaz Adam, bukan Ustaz, just Cik Adam cukup lah ya. So sahabat Instagram boleh dengar ya? Can you hear? Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Okay. Saya dari Melaka, Cik Rashidah. Masya Allah, Masya Allah. Salam Jumaat semua. You all semua dah baca surah Kahfi ke belum pada hari Jumaat ni? InsyaAllah kalau boleh baca lagi nanti you all baca, okay? Ada, alhamdulillah. Very good. Dari Kelantan, Cik Nur Syawan Juso. Siapa yang dah join seminar saya hari itu? Seminar Powerful Minda, Powerful Mind. Please raise your hand. Please raise your hand kalau dah join seminar hari itu. And I'm sure kalau you all dah join, nukilan daripada hati saya, my personal sharing. Good, good. Bagi komen, bagi feedback please. How was the book? Ada belajar apa-apa tak? Suka, tak suka? Nak lagi? And pada hari Jumaat ni please, purchase them and saya nak donate kepada badan-badan yang memerlukan. Buat masa ni, ada beberapa badan yang saya tengah pilih. Salah satunya ialah kepada sahabat-sahabat kita semua, our brothers and sisters in Muslim di Syria yang tengah mengalami musim sejuk. Very kesian ya, salji, and mereka sangat memerlukan bantuan. Saya sangat memohon kepada yang tengah mendengar ni, please buy my e-book pertama untuk diberikan sedekah kepada semua sahabat-sahabat kita ni lah, insyaAllah. And baru sempat menghabiskan pembacaan Siti Nur Wahidah. How do you like it? Please share apa yang you belajar. Maybe next time kita boleh buat Zoom ke mana ke. Tengoklah macam mana, insyaAllah. You all doakan. Dan kepada semua sahabat-sahabat kita, please share this live. And supaya semua yang mendengar hari ini, insyaAllah dapat mendapat manfaat. Ya. And please kepada yang belum lagi kenal saya Encik Adam. Okay, I am a business and life coach. Dan sekarang tengah giat untuk memberi ilmu NLP kepada masyarakat di Malaysia, insya-Allah. Okey, dan seminar pertama saya hari itu 14 November ialah kita berbincang tentang konsep unconscious mind dan juga conscious mind. Banyak kita dah belajar tentang sifat-sifat powerful mind kita tu ya. Dan mungkin pada hari ini saya akan menyentuh sedikit sebanyaklah ya, sedikit sebanyak tentang apa yang kita belajar hari itu dan bagaimana kita nak membina
tahun 2021 dengan lebih impactful ataupun dengan lebih kuat lagi lah, insyaAllah. Banting. Suka. Nak lagi seminar Powerful Mind, Cik Nora, Syarif, Jasmine, Masya Allah. Thank you. Yes, insyaAllah saya akan mengaturkan satu lagi seminar. I'm thinking of doing something yang related dengan mata kita, the power of our eyes. Bagaimana kita nak menghafal dengan lebih mudah, bagaimana kita nak mendidik anak-anak kita dengan lebih mudah, bagaimana kita nak mengenal pasti cara orang tu berfikir dan sebagainya. It's actually satu konsep yang sangat powerful. Dia membantu kita untuk mengenal diri kita dengan lebih baik, dan juga pada waktu yang sama dia memberi kita satu situasi yang boleh kita membina rapport dengan lebih mudah dengan orang-orang yang kita berinteraksi, insyaAllah. Oh, saya baru follow Tuan, saya follow Ustazah Nur Hafizah Musa, dia ada tag Tuan di Insta story-nya, Masya Allah. Thank you Ustazah Nur Hafizah. Masya Allah, thank you. Yes, kepada Cik Azizah, please lah beli lagi, mana dapat pahala pencen kubur kita ya. I am doing this e-book ni ialah untuk kita memberi manfaat kepada mungkin sahabat-sahabat kita yang pernah mengalami keadaan seperti saya. InsyaAllah mereka boleh mendapat ilmu yang telah saya berkongsikan di sana. Banyak saya memberi tips-tips, banyak saya cerita kisah kehidupan saya daripada dulu sehinggalah sekarang ya. Cik Sawani Rafin. Okay, confirm you're gonna be joining this next seminar. Date insyaAllah mungkin Januari saya akan umumkan, ataupun mungkin beginning of January or middle of January, tak sure lagi insyaAllah. Macam-macam prioritasi ada sekarang ni, you all doakan and we will use semua yang kita dapat ni untuk membantu orang lain. Maksudnya bila you all join my seminar ataupun you all buy my book, I think more than easily insyaAllah 40% kita akan salurkan kepada badan-badan yang sangat memerlukan. Thank you Cik Dahlia Farah Eliana, pasti join. Okay, let's start today's punya topik. Dah 5-8 minit. InsyaAllah kita ada kurang lebih 1 jam. Saya nak tahu, please raise your hand. How was you 2019? 2020? How was you 2020? Cik Efia Shah kata, bila nak buat NLP by stages Abang Adam? Masya Allah. Saya nak buat ni. Doakan Cik Efia because banyak saya kena translate bahasa Inggeris kepada bahasa Melayu ya, sebab NLP ni, Neuro Linguistic Programming ni, banyak menggunakan konsep languaging. Sangat-sangat powerful ya, sangat-sangat powerful, dan insyaAllah dipermudahkan usaha saya, you all. And so please war-warkan kepada yang lain, dan kepada semua yang tengah mendengar ni, please invite most of your friend. I think ramai yang tak pernah dengar seminar saya. It's okay, it's perfectly fine. Tak kenal tak cinta you all. So kalau today you all dah kenal, insyaAllah you all share kepada your friend kalau you all rasa bermanfaatnya. Salam Farah Alina. Yes, I love Jalaluddin Rumi. Your task not to seek for love, but merely to seek and find all the barriers within yourself that you have built against it. Masya Allah, satu cadangan yang cukup bagus. Saya akan kembangkan lagi topik ini pada hari ini, insyaAllah. Okay, pada hari ini saya nak you all berkongsi pada saya ya. How was your 2020? Was it a good year? Was it a challenging year? You all dapat banyak Alhamdulillah, so far 2020 is a good new normal. Yes, it is. Oh, dapat kenal Abang Adam. Oh, Masya Allah. Banyak doakan saya, please. And I think most of you yang dah baca my story, you all know my story about my mom kan. My mom ni agak uzur ya. Dia telah banyak melalui keadaan fizikal yang mencabar selama 2 tahun ni. And tanpa beliau siapalah saya pada hari ini kan. Jadi you all tolong doakan untuk my mom. Please doa for my mom and doa for all our brothers and sisters ya. Pada yang Muslim dan juga belum Muslim lagi. Kita tak tahu ya setiap kita ni apakah penghujungnya. Jadi kepada semua yang mendengar ni,
pada hari yang cukup berkat ni, please doakan kepada semua orang termasuk saya. Keep me in your doa supaya saya sentiasa diberikan waktu untuk berkongsi ilmu dan juga apa-apa yang saya ada. Ya. InsyaAllah, whatever I'm sharing is purely from my experience as well dan juga pembacaan, my training dan sebagainya. InsyaAllah. Ya. Please share kepada semua orang. The more kita share, the more kita dapat manfaat. And remember kan, siapa yang pernah masuk my seminar ataupun my talk sebelum ni, saya selalu berbincang tentang konsep ekologi, satu pembelajaran tentang consequences ataupun consequences, you all tahu kan, the impact kan yang kita dapat antara kita dengan diri kita dengan orang yang kita sayang dan juga kepada environment kita. So kepada semua yang mendengar ni, please share, because when you grow, when you share, kalau orang lain belajar, the world become better, insyaAllah. Dan kita niat semua yang mendengar ni menjadi satu golongan yang semua berjumpa kat syurga nanti. Ya, sebab kita mungkin kat dunia ni, kita kenal melalui cyber macam ni, tetapi kita mungkin tak ada kesempatan untuk berjumpa. So therefore, kita niat untuk berjumpa di syurga lah, dengan membuat kebaikan sehingga hayat dikandung badan. I'm very thankful, ya, saya sangat bersyukur dapat menjalankan seminar pada 14 November hari itu. Sangat-sangat bersyukur. Allah Maha mengetahui, tak pernah pun saya saya tak terfikir pun untuk menulis e-book tu. Dan tak silap saya, seminggu sebelum seminar tu, Cik Talib, ketua kelas, most of you yang join 7 AM Club tu, beliau menyarankan supaya saya membuat e-book berkenaan dengan seminar. Jadi masa tersebut saya tak terfikir yang saya akan membuat e-book tentang my life, jatuh hidup dan kisah saya mendapat hidayah, cinta yang paling agung, ya, cinta daripada Allah. Ya. Saya sangat bersyukurlah. Jadi one of my 2020 highlight is my e-book lah. Selain saya diberi ruang untuk menjadi trainer NLP. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Macam-macam your comment, Masya Allah. Thank you, thank you. Oh, Masya Allah. I know your story, Cik Farah. I heard about it. I hope hari ini, thank you for sharing your story as well. Masya Allah, tabarakallah. Saya mengharapkan Cik Farah dapat sedikit sebanyak apa yang saya kongsi pada hari ini. Dia berkenaan dengan kita punya salah satu sifat unconscious mind juga. Semoga dengan adanya ilmu ni, kita guna pakai dan kita mengamalkannya. Dan one of the things yang saya nak share ni, kita punya perjalanan dalam hidup ni, dia melibatkan usaha, kan? Usaha sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Jadi saya ada terbaca formula hari itu, ya. Siapa yang ada kalkulator boleh ambil kalkulator tu, kan. 1.00 kita kuasa 365 hari, ya. Jawapan dia tetap 1. Betul tak? Jawapannya tetap 1. Ya. I repeat again. 1.00 power of 365 ataupun kuasa 365. Jawapan tetap 1. Which essentially means kita tak ada, kita stagnan aja. Kita stagnan, ya. Kita mungkin tidak ada usaha apa-apa. Kita sama, masih lagi dekat takuk yang sama. Itulah formula 1 kuasa 365 sama dengan 1. Tetap sama. Walaupun dah 365 hari. Ya. Kalau you all ambil kalkulator, 1.01 pun, 01, 1.01 kuasa 365, dia akan dapat dalam 37 ke 34, something like that. Masya Allah. You know, jadi bayangkan, walaupun 0.1 usaha, kalau kita istiqomah, lama-lama dia akan berganda jadi 37. So I nak you all remember formula yang sangat mudah ni. Ya, jadi you all please mencari satu sifat baru ataupun tasking yang baru untuk 2021 supaya dia menjadi berganda.
kita bergandakan, kita istiqamah every day 0.1, 0.1, 1.0.1, 1.0.1 times 365, masya-Allah. Dia akan berganda. Okay, so that is something that saya nak bincang pada hari ini. Jadi ingat ya, so sebelum kita ke topik ini, ada baiknya untuk kita reflect balik. Jadi ingat ya, orang yang paling berjaya adalah orang yang sentiasa kenal dirinya. Kenal diri dari segi kita punya kekurangan, kita punya kelebihan, kita punya kegagalan selama beberapa tahun ni, kejayaan dan sebagainya. Dan even kegagalan diambil sebagai feedback. Dia bukan kegagalan. Kalau kita melihat lensa kegagalan tu, benda tu gagallah dia. Tetapi kalau kita melihat kegagalan tu satu feedback, satu maklum balas pada kita untuk kita kenal kat manakah kita buat silap dan sebagainya, dia akan menjadi pengajaran yang cukup bermakna. Okey, jadi itulah yang kita nak kongsikan pada hari ini. How to make 2021 is tahun anda ataupun your years. Okey. Contohnya pada tahun 2020 kita dilanda perkara yang kita tak pernah sangka kan, masya-Allah, ya. Perkara yang not within our control, ialah perkara yang tidak kita jangka daripada, masya-Allah, daripada satu keadaan yang cukup berbeza kita sekarang ni, ya. Kita tak boleh duduk sekali, kita banyak online, mungkin kita lebih banyak masa untuk bertafakur, kita mempunyai cabaran yang berbeza, mungkin kita kena lebih sabar dengan anak-anak dalam keadaan mereka belajar di rumah dengan kita work from home, mungkin kita kena lebih fleksibel untuk menggunakan ruang yang ada dengan keadaan yang mungkin lebih bising dan sebagainya. So ini satu ujian 2020, ya. Dan ada antara kita yang berjaya, ada yang kita masih lagi tengah struggle, ada yang antara kita mungkin kurang berjaya dan sebagainya. Jadi bagaimana kita nak menggunakan pengalaman yang kita ada ni, guna pakai pengalaman ni untuk menjadi lebih hebat pada 2021 dan juga tahun-tahun yang akan datang. Jadi, kalau boleh, saya nak you all ambil buku. Please write down beberapa questions yang perlu you all tulis ni untuk dijadikan sebagai reflection. Sebab apa? Saya buat benda yang sama. Sebab setiap tahun saya buat perkara yang sama, dan bukan hanya pada beginning ataupun awal tahun saja. Saya buat pada almost every month lah. Saya akan reflect apakah yang telah saya lakukan dengan baik, apa yang harus saya perbaiki, apa yang saya harus buang, perkara apa yang kena saya tambahkan, perkara apa yang saya kena buangkan, sifat apa yang saya kena buang, sifat apa yang saya kena tambah. So saya sentiasa membuat refleksi tersebut dan dia membantu saya untuk menjadi orang yang lebih sedar diri. Kita semua nak menjadi orang yang lebih sedar diri, okey? Dengan menjadi orang yang lebih sedar diri, kita menjadi orang yang lebih bermanfaat kepada diri kita dan juga kepada orang lain, insya-Allah, ya. Okey. So beberapa perkara yang you all nak analyse ialah you all punya behaviours. Keadaan apakah yang membuatkan you all positif, apakah yang membuatkan you all negatif. Ada yang kalanya you all membuatkan you all positif. Cuba tengok mindset kita, cara berfikir kita, adakah kita membuat anjakan ataupun kita masih lagi sama seperti 10 tahun yang lepas, 20 tahun yang lepas, 30 tahun yang lepas, 40 tahun yang lepas, 43 tahun yang lepas. Adakah tetap orang yang sama ataupun telah menjadi orang yang berbeza, ya? Apakah cara kita berfikir, ya, cara berfikir kita, adakah stagnan ataupun banyak dipengaruhi oleh unsur-unsur yang lebih baik, positif, ataupun dia membuatkan kita lebih negatif. Okey, apakah matlamat kita, adakah kita telah mencapai matlamat kita yang telah kita sasarkan pada tahun lepas? Are we able to deliver our goals, ataupun kita tak mampu nak mencapai kita punya goal, dan kenapa, ya? Kenapa? Okey. Apakah kita punya kejayaan? Tulis. Saya nak kita tulis semua ni. Apakah kejayaan telah kita lalui? Seperti contohnya, saya telah berjaya mengeluarkan e-book dalam masa 2 minggu. Masya-Allah, tabarakallah, ya. Apakah kegagalan ataupun feedback
daripada usaha yang kita lakukan tak begitu berjaya. Apakah dia? Tulis. Adakah disebabkan oleh kita punya mindset? Adakah disebabkan oleh kita punya keladak dalam diri kita? Adakah dalam sifat mazmumah kita, sifat marah kita dan sebagainya? Tulis ya, tulis. Sebab setiap ni ada sebab dan musabab. Remember, cause and effect. Kalau kita jadi cause, Masya Allah. Kalau kita jadi effect, tulis. Apakah effect yang telah membuatkan kita jadi gagal dan sebagainya? Apakah cabaran yang kita lalui tahun lepas dan juga tahun-tahun sebelum ni? Supaya kita tahu ya, bagaimana kita nak mengendalikannya dengan lebih baik lagi. Mungkin kita juga ingin tulis peluang yang terlepas. Kita mungkin telah mengabaikan peluang keemasan yang telah Allah kurniakan pada kita. Tulis semua ni. Okay? Tulis semua ni supaya kita tahu ya bahawa kita mempunyai peluang supaya tidak mengulanginya lagi pada tahun 2021. Okay? This is the few questions yang saya nak kita tanya pada diri kita sebelum kita ke tahun baru, dan jadikan amalan ni amalan bukan hanya sekali setahun, tetapi dijadikan amalan yang agak frequent, yang sentiasa kita lakukan. Mungkin setiap seminggu sekali. Kalau mungkin untuk for those yang kali pertama, maybe you all nak try setiap seminggu, sekali seminggu. Mungkin cari sehari dalam seminggu yang mana you bangun lebih awal. Bangun lebih awal 30 minit ke ataupun mungkin sejam. Spend time dengan Allah, buat tahajud, and then ambil waktu untuk menulis semua ni. Remember ya, the formula 1.01 untuk kali kuasa 365, dia akan berganda at the end of the 2020. Masya Allah, you all akan amazed dengan you all punya achievement ya. Perkara yang kecil-kecil lama-lama jadi bukit. So do that ya, do that. Lagi panjang lagi bagus lah, sebab the more you write the better it is kan. So bila kita dah buat semua ni, one thing yang kita kena sedar ialah perkara ini telah berlalu ya. Sejarah hanya merupakan satu cikgu pada kita. Kita mempunyai kuasa untuk mengubahnya melalui refleksi yang telah kita buat. Dan kepada sahabat-sahabat kita yang pernah baca saya punya buku tu, you all tahu kan, setiap cerita yang saya buat ataupun chapters yang saya tulis, pasti ada reflection dia at the end kan. Apakah reflection saya daripada masa saya 0 to 7 years of age? Maksudnya setiap cabaran yang saya lalui, apakah refleksi tentang kekurangan saya, kelebihan saya, apa yang saya lakukan dengan kekurangan saya, apa yang saya lakukan dengan kelebihan saya, ya. So tulis reflection, because percayalah cakap saya ya, the more you all tulis, you all be surprised you all punya reflection tentang diri you all, and Masya Allah tabarakallah, and you all akan jadi orang yang lebih kenal diri ataupun lebih sedar diri, dan itu satu kejayaan ya, itu satu kejayaan insya-Allah ya. So ingat, sejarah hanya merupakan guru untuk menjadikan kita lebih baik, dan kita jangan terperangkap dengan sejarah ya. Sebab tahun 2020 bakal hilang ya. Bakal hilang, ada yang akan lebih berusia macam saya, akan ke 44 tahun, masya-Allah, 44 okay, next year, and some of you going to be on your 20s baru melangkau ke alam pekerjaan. Some of you mungkin akan ke alam perkahwinan, ada antara kita yang mungkin mendapat rezeki anak dan sebagainya. Satu perjalanan baru you all. So jangan jadikan perjalanan baru kita ni sama seperti apa yang kita buat sebelum ni ya, sebab the past has gone. Jangan jadikan dia sebagai satu simen yang keras. Jangan jadikan dia sebagai simen yang keras yang mana kita bawa perkara-perkara yang mungkin kurang baik kepada masa hadapan. Saya nak khususkan sikit kenapa ya. Kebanyakan kita yang mungkin melalui trauma, kesedihan dan sebagainya yang datang daripada masa lampau, dia datang daripada salah satu sifat unconscious mind kita yang mana dia lock kita punya memory. I'm sure kalau yang dah join seminar saya pada hari itu,
Saya dah banyak go through dengan you all tentang sifat-sifat unconscious mind kan. Ingat tak you all, salah satu sifat unconscious mind kita ialah untuk dia akan menyimpan memory. Dan dia juga tidak dapat membezakan antara yang positif dan juga negatif. Especially kalau orang yang melalui trauma dan sebagainya, dia satu keadaan yang negatif. Tapi untuk unconscious mind, dia tidak dapat membezakan antara yang negatif maupun yang positif. Therefore, dia akan memberi impact pada kita jika kita masih lagi duduk dalam kita punya past ataupun kita terperangkap dalam kita punya past. Jadi itu yang saya meminta kalian untuk menulis semua reflection point dan apakah pengajaran yang kita dapat dalam setiap kita punya behaviors, kita punya attitude ya, kita analyze kenapa kita bertindak A, kenapa kita bertindak sebagai B. Kita tengok sama ada kita pilih jalan A ataupun jalan B. Kenapa? Apakah mindset yang membuatkan kita pilih A ataupun apakah mindset yang membuat kita pilih B? The more kalau you all dapat jawapan, the better, Masya Allah. Jadi apakah matlamat yang you all sasarkan tak jadi? Kenapa? Tulis. Ataupun berjaya. Kenapa berjaya? Why do you succeed? Mesti ada benda yang you all buat dengan sangat baik that you want to keep it more untuk tahun-tahun akan datang. Ya? So kalau ada kegagalan, tengok apakah feedback keadaan tu yang membuat, apakah feedback yang kita dapat yang membuatkan kita gagal, ya, apakah cabaran dan sebagainya, ya. Jadi ingat, the past is gone, ya, the past is gone, dah over, ya. Tahun ini akan berakhir tak lama lagi. Jadi kita jangan terperangkap dan kita menggunakannya, mencari ibrah dengan setiap yang kita dapat ni untuk menjadi lebih hebat. Dan siapa ingat lagi salah satu sifat unconscious mind kita yang berkenaan dengan repetition. Siapa ingat? Siapa ingat sahabat-sahabat kita? Salah satu unconscious mind kita juga iaitu dia mengubah kita punya habit bila ada tasking yang baru ataupun ada pengajaran yang baru, sebab dia suka mencari, ya. Dan dengan dia suka mencari, dengan lebih banyak kita buat atau kita melakukan repetitious, dia akan develop a new sifat. Itu yang kita nak capai sekarang ni. That's what we are looking for. Itu yang kita tengah mencapai untuk sesi kita pada kali ni. Ya, itu yang kita nak capai kan. How to do this? Kita menulis baru cerita hidup kita. Kita menulis balik. So ingat, sejarah dia bukan segala-galanya. Dia hanya satu guru untuk kita mencoret sejarah baru. Masya Allah. Mencoret ataupun mendapatkan cerita baru bahawa saya punya internet so you all semua boleh so please give me thumbs up. Okay, thank you. Macam Masya Allah. Instagram is good. Okay. Thank you kawan-kawan. Boleh dengar tapi suara Robin. Saya minta izin minum air dulu. I will check whether internet sebab Facebook tu dia dah hang kan. Nampak macam tu. Okay, thank you. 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 T
Oh, Masya Allah. Okey, okey. Ujian Macam dah okey sikit dah guys. Alhamdulillah. Nampak tak muka saya tadi? Tengah mulut saya termonyok macam tu. It can be a good modelling posters untuk 2021. Okay. Okay, good. So I think the line dah stable balik. Okay, good. Masya Allah. Syukur pada Allah. Okay, so kita saya nak sambung balik ya, sahabat-sahabat. Kita menulis baru cerita hidup kita. Ingat ya, kita punya 2020 is going to be over soon. Jadi apa yang kita dapat, kita nak lakarkan satu kisah hidup baru yang kita nak tengok hidup kita daripada lensa yang cukup berbeza. Kita nak lihat diri kita dengan lensa yang cukup berbeza, ya. Dan kita ingin kita tidak mahu hidup dengan masa lampau kita, especially sahabat-sahabat kita yang pernah melalui trauma dan sebagainya, dan kita ingin menguatkan identiti kita yang kita nak, bukan apa yang kita tak nak. Jadi therefore padamkan apa yang telah berlaku dan ambil sebagai pengajaran, ya. Sebab bila kita hidup dekat masa lampau, kita akan melihat kegagalan, kita mungkin akan melihat perkara sedih, dan kita akan stuck. Ingat, kita punya unconscious mind sentiasa lapar dan mencari. Pada waktu yang sama, dia mempunyai memory yang cukup hebat. Dan untuk melakar satu kisah baru, kita kena create tasking yang baru, kita kena create memory yang baru, kita kena melihat semua yang berlaku ataupun perkara negatif sebelum ini dengan cari makna kehidupan tu dengan lensa yang berbeza. Mungkin ada antara kita yang mungkin kehilangan orang tersayang, mungkin kita lihat mungkin itu satu ujian yang Allah ingin kita lebih dekat dengan Allah, ya. Mungkin yang hilang rezeki, mungkin Allah ingin menjadikan kita lebih kuat bersedekah dan sebagainya. Cari makna baru ataupun cari meaning yang baru, sebab dengan itulah kita akan dapat createkan satu maksud saya kita akan mampu mengorak langkah baru dengan melihat kehidupan lensa baru dan mampu melakarkan kisah kehidupan kita yang lebih baru. Okay, so far you all follow, Sebab memang ada antara kita yang akan mempunyai memory yang negatif dan sebagainya. So please remember, your unconscious mind, dia akan record apa yang berlaku. Tapi kita mempunyai pilihan untuk meletakkan memory yang baru. Ya, dan how to develop that memory, tasking yang baru, sentiasa meletakkan sentiasa melakukan repetitions in everything yang kita buat supaya dia melakarkan kita punya corak pemikiran yang berbeza. So far follow everyone. Okay, good. Jadi bagaimanakah, salah satunya ialah untuk kita reframe, reframe tu dalam bahasa Melayunya mungkin dikata membingkaikan. Bagi saya rasa macam frame tu bila kita letak gambar kan. Ini contohnya macam frame macam ni, You know, this is frame, right? Kalau kita nak reframe, maksudnya mungkin kita nak membingkai baru. Mungkin kita melebarkan dia punya framing atau mengecilkan framing dia, tapi net kita nak mencari makna baru dengan lensa yang kita, dengan apa yang kita lihat tu. That is very important. Bila kita reframe, kita akan melihat setiap perkara dengan cara yang berbeza. Bukan hanya untuk 2020, saya sarankan untuk setiap tahun yang akan datang, untuk setiap kehidupan kita, setiap episod kita. Doesn't matter apa-apa pun, kalau satu perkara yang negatif, tengok dengan lensa yang baru.
dan dia akan menukar cara kita bercerita. The way we narrate our story akan berubah bila kita melihatnya dengan lensa yang berbeza. Contohnya, salah satunya ialah jangan melihat setiap perkara berlaku kepada kita. Jangan melihat setiap perkara berlaku kepada kita. Mungkin kita melihatnya sebagai perkara itu berlaku untuk kita. Bila kita kata perkara itu berlaku untuk kita, bukan berlaku pada kita, dia mempunyai makna yang berbeza. Jadi reframing dia membawa kita untuk mencari makna yang sangat berbeza. So contohnya saya kata tadi, jangan melihat perkara berlaku ke atas kita. Katakan perkara itu berlaku untuk kita. Perkara itu berlaku untuk kita. What does that mean ya? Berlaku untuk kita, untuk mendewasakan kita, untuk menjadikan kita lebih pandai, untuk menjadikan kita lebih kuat, untuk menjadikan kita lebih tekar, untuk menjadikan kita lebih bijak, untuk menjadikan kita lebih matang, untuk menjadikan kita lebih baik, untuk menjadikan kita lebih murah hati dan sebagainya. Okay, so pertama, melihat setiap kejadian bukan berlaku pada kita. It doesn't happen to me. Oh, COVID doesn't happen to me and make me like this. No, COVID happened to me. COVID happened to meant to teach me. Macam tu. Dia berlaku untuk menggunakan perkataan untuk. For me to learn, for me to be smart, for me to be better dan sebagainya lah. Carikan makna yang baru. Ya, itu salah satu cara untuk kita reframe. Inilah satu cara NLP yang mana sangat powerful kalau kita constantly buat perkara ni, dan kita kena istiqamah membuat perkara ni dalam setiap sudut kehidupannya, setiap sudut kehidupan. Ya, setiap sudut kehidupan, bukan saja hanya pekerjaan, mungkin dalam maksud perkahwinan, bila kita mempunyai satu sifat, satu keadaan dengan anak mungkin yang kurang menyenangkan, cari makna, melihatnya dengan lensa yang berbeza. Apa yang Allah nak tunjukkan kita supaya kita belajar untuk kita menjadi lebih baik. Ya, okey, itu salah satu cara reframing. Ya. Keduanya, melihat satu keadaan yang membuatkan satu pintu tertutup dan melihatnya one door open, one door close, one window open. Ini contoh ya, contoh bila kita melihat satu perkara, mungkin rezeki kita tertutup, sebab kita diberi peluang lain dengan window yang terbuka. Ini satu metafora, satu analogi untuk kita melihat bahawa setiap kejadian itu akan membuka satu peluang baru. Ya, membuka peluang baru supaya kita melihatnya. Contohnya kalau mungkin ada yang hilang pekerjaan, mungkin dia memberi kita peluang untuk menjadi lebih kreatif dalam perkara yang kita terpendam selama ni. Macam saya tak pernah saya sangka saya akan menulis sebuah buku. Membuat yang mana saya harap dia memberi manfaat pada yang lain. Something like that, yeah. So satu, see the event for us, not happen to us. Sebab bila kita tengok keadaan tu for us, kita melihatnya daripada sudut cause. Kalau kita melihatnya dari dia berlaku ke atas kita di atas sudut effect. Ingat ya, cause and effect kan. Semua sahabat-sahabat kita yang follow saya punya Facebook, you all akan mendapat learning setiap hari, insya-Allah. Saya akan menghantar poster, saya akan share video dan sebagainya, dan insyaAllah you all doakan mungkin saya juga akan memecahkan video-video kecil-kecilan untuk you all belajar sedikit-sedikit lah tentang NLP. Cik Sharifah kata Encik Adam boleh recommend buku NLP. Oh boleh, nanti I will share. You can just Google NLP Puan Sharifah ya. Banyak sangat buku yang ada di pasarannya yang you all boleh belajar ya. InsyaAllah. Okay, macam-macam. There's a lot of book actually. You can look for Anthony Robbins. Beliau banyak menggunakan konsep NLP, ya. The Giant Awakened Within, if I remember correctly the title, ya. Saya ingat saya membaca buku tu masa saya baru umur 20, zaman 2000 berapa ya? 2000 no.
1994, 1993 saya terbaca buku tu masa dekat universiti, and it has changed me a lot lah. Okay. Okay, any questions kepada sahabat-sahabat kita sebelum saya carry on ya? Love your short videos. I prefer listening rather than reading. For Nolinda. Okay. You nak join lagi tak kita punya seminar nanti? Siapa nak join? Please raise your hand. And please click to the numbers yang ada pada hari ini. Hari ini hari Jumaat. Hari Jumaat ialah hari yang cukup baik untuk kita bersedekah. Ya. Abadang memang niat nak dapat sebahagian RM38 dia. You all, it's not much. Niat bersedekah. And then semua, insyaAllah you all akan dapat benefit. And please message me. Mungkin kalau kita diberi rezeki kepada semua sahabat-sahabat kita yang join seminar tempoh hari, kita buat Zoom ya. Kita buat Zoom where we can share with each other, we can talk to each other. Okay. Dan Cik Sadia kata nak ya. Okay. You all nak saya buat live berapa kali seminggu? Sekali cukup tak? Bismillah. Saya nak minum dulu. Puan Sharifah Zora, I will recommend you to join an NLP training sebab it is, Masya Allah, it has changed my life. I had my training sebelum saya mendapat anak pertama saya. Just after I got married, it has changed a lot. Saya telah banyak mengubah kepada diri saya lah. Nak join. E-book, Cik Aziza, e-book. Kalau you lihat dekat Facebook saya, ada tulis, dapatkan karya sulung saya, Tiada Cinta Seagung Cintamu, jilid 1 bab 1 hingga 3. Yang mana saya menghuraikan kisah hidup saya daripada kecil sehingga saya berhijrah ke KL. Okey. Hidup saya telah semua pengalaman hidup saya telah banyak mendidik saya sehingga ke hari ini. Dan saya juga ingin mengembangkan lagi jilid-jilid akan datang. Dan salah satu perkara yang saya ingin kongsikan ialah tentang konsep kemaafan yang saya sangat bersyukurlah, Masya Allah. You know, saya percaya setiap kita mempunyai episod-episod yang kurang menyenangkan dan dalam satu episod seperti itu, kita mungkin akan ada konflik dan sebagainya. Jadi, kemaafan ini sangat penting untuk kita move on. I will be very vulnerable. Saya akan cerita segala-galanya yang berlalu dan saya akan tujuan bercerita ni bukan untuk fokuskan kepada episod ke-8 tapi bagaimanakah saya melakukan transformasi sehingga saya adanya pada hari ini. Syukur pada Allah. Jadi itulah tiada cinta seagung cintamu. Allah sangat sayang pada kita, you all. Sangat sayang pada kita dan hari ini saya sangat open to you all. Salah satu perkara yang hebat berlaku pada diri saya ialah saya menjadi seorang Muslim lah. It is satu perkara yang sangat-sangat saya bersyukur. Saya sangat bersyukur. Jadi doakan kepada semua sahabat-sahabat kita yang belum lagi mendapat hidayah. Doakan mereka semua mendapat hidayah. Okay? Okay, jadi ingat ya, saya nak move on kepada konsep kita nanti pada 21 ni. Jadi whatever, I'm sure kita semua pernah dengar perkataan seperti what doesn't kill you makes you stronger. Secara jujurnya saya kurang minat perkataan kill you. Jadi saya nak reframekan, setiap challenges makes you stronger. Ya, setiap challenges makes you stronger. The key here is untuk mencari maksud. Ya, kita tak mungkin akan mencapai hidup yang perfect tanpa challenges. Tanpa ujian, tanpa sadness, tanpa orang kata anger ataupun frustrations ya. Kebanyakan kita miss ataupun mengabaikan fakta yang bahawa wujudnya sifat-sifat kegelapan itu ialah untuk menyedapkan resipi kehidupan kita. Dia menyedap, dia asam garam kehidupan. Dia ialah untuk menyedapkan. Dan kita kena sedar bahawa dia penting untuk membentuk diri kita. Yang menjadi isu ialah bila kita tidak sedar dan kita go back to the past. Jadi kita menjadikan emosi itu disimenkan pada waktu-waktu yang akan datang. Contohnya kesedihan. Kita tak nak fokus pada emosi kesedihan, tapi kita nak fokus pada fakta yang berlaku, yang mana fakta tersebut
ingin membentuk kita untuk menjadi lagi baik. Saya nak kepada semua sahabat-sahabat kita yang tengah mendengar ni, please reframe, cari makna yang telah berlaku tu, apakah yang ingin kita capai dan melihatnya daripada sudut ia berlaku untuk kita, bukan berlaku kepada kita. Bila kita kata kepada kita, kita melihat dari sudut efek. Tetapi bila kita kata dia berlaku untuk kita, Masya Allah, kita lihatnya daripada sudut cost, ya. Dan semua sahabat-sahabat kita yang ikut saya punya Instagram ataupun Facebook, you dah faham sangat apa itu cost and effect kan. Kepada yang belum faham lagi, please go through my Facebook ataupun Instagram. I think dalam video live ni ada tertera saya punya tu, ya. So please like my Facebook, like my Instagram. Niat saya create Facebook ni dan juga live Instagram ni hanya untuk berkongsi ilmu. Tak ada niat lain, insyaAllah, ya. Okay, so how to make a radical ataupun bagaimana nak membuat shift anjakan yang sangat radikal pada tahun 2021. Bagaimanakah kita nak membuat anjakan tersebut, ya? Kepada siapa yang pernah membaca buku Stephen Covey yang menulis The 7 Habits of Highly Effective People, pasti ingat perkara kedua ialah begin with the end in mind. Kita memulakannya dengan mempunyai matlamat akhir. Sebagai orang Islam, apa matlamat akhir kita? Matlamat akhir kita kepada yang ingin masuk syurga, tentulah ingin masuk syurga. Right? Jadi itulah matlamat akhir. Jadi apa yang kita nak buat setiap hari ni, fokuskan pada matlamat akhir kita. Sebab matlamat akhir kita akan mencorakkan tingkah laku kita yang ingin kita lakukan setiap hari. Ya, dia ibarat melihat perkara yang wujud dengan perkara yang tak wujud. Jadi bila kita belum ada sesuatu, kita melihatnya dengan mata hati ataupun imagination, ya, seperti anak-anak yang bersih. Mereka banyak penuh dengan imagination. Jadi apa-apa pun kita lihat apakah matlamat kita. Contohnya kalau saya akhirat, ya Allah inginkan syurga Allah. Ya, kalau dari segi careernya, saya nak jadi seorang entrepreneur yang berjaya. Saya ingin menjadi trainer yang berjaya. Bagaimana saya tahu kalau saya menjadi trainer yang berjaya? Ialah dengan melihat anak-anak murid saya berjaya. Ataupun setiap trainee mempunyai anjakan yang berbeza. Daripada A kepada B, daripada B kepada C. Itulah cara kita melihat ataupun cara kita ingin change. Pertama, kita harus mempunyai matlamat akhir kita. Or begin with the end in mind, ya. So, dengan setiap peranan yang you all ada, tentukan apakah matlamat akhir you all. Sebagai insan, saya ingin mencapai syurga Allah. Sebab hidup di dunia ini cukup fana, ya, cukup singkat dan kita tak tahu bila kita akan pergi. Therefore, setiap perkara yang saya nak buat haruslah fokuskan untuk saya ingin ke syurga Allah. Itu dari segi matlamat akhirat. So, peranan sebagai pekerjaan, ke mana saya nak pergi. So, you all masing-masing kena tahu, you all nak pergi ke mana. Sebagai isteri, nak jadi sebagai isteri, nak jadi isteri apa? Isteri misalnya, isteri apa? Ibu, nak jadi ibu bagaimana? Adakah ibu yang ingin diingati sebagai ibu yang cukup berjasa? Ibu yang cukup soft, ibu yang cukup penyayang, ibu yang cukup baik hati. Macam mana saya melihat ibu saya? Sebagai wanita yang cukup hebat, yang cukup kuat, yang mampu melalui kehidupan dengan cabaran yang cukup mencabar masa saya kecil dulu dan sebagainya, ya. Kepada para suami, apakah matlamat anda, ya? Adakah anda ingin menjadi seorang suami yang hebat di sisi Allah ataupun hanya ingin bergelarkan sebagai label suami? Itu masing-masing tepuk dada tanya selera. The whole point is untuk kita melihat what is your matlamat akhir. Matlamat akhir ni cukup penting. Cukup penting untuk kita melakar setiap aktiviti yang kita ingin lakukan sekarang, ya. Dan kepada contohnya anak, nak jadi anak bagaimana? Adakah anak yang ingin menjadi penyejuk hati kepada ibu dan ayah dan sebagainya? Kepada pekerja, nak jadi pekerja macam mana, ya? Kepada yang nak jadi entrepreneur bagaimana? Adakah hanya ingin menjadi seorang entrepreneur yang kaya? You all kena tahu dan kena jelas, ya, ke mana you all nak pergi. That is what it means, begin with the end in mind.
So bila kita dah tahu kalau kita kat sini sekarang, ini yang kita nampak, jadi setiap hari kita akan melakar aktiviti-aktiviti akan membawa kita kat sini. Jadi ada satu gambaran, ingat ya, salah satu sifat unconscious mind yang cukup powerful ialah dia ialah suka pada symbolism ataupun simbolik, gambar, visual dan sebagainya. Jadi kepada yang mendengar dan pernah melalui semua sesi saya sebelum ni, have a vision. Have a vision yang mana kita mampu melihat ke mana kita nak pergi. Ya. Contohnya macam 10 tahun ni lepas when I was still di multinational tersebut, saya mempunyai banyak role ya. Salah satu role saya adalah business development. Tetapi saya pada waktu tersebut saya ingin menjadi seorang usahawan. Jadi saya telah melakarkan setiap cara saya untuk melengkapkan diri saya untuk menjadi seorang usahawan. Saya kena pandai finance, saya kena pandai accounting, HR, pengurusan organisasi, saya kena tahu pasal marketing, saya kena tahu pasal strategi. Dan pada waktu tersebut, saya juga ingin menjadi seorang trainer. Dan setiap kali mempunyai training kepada organisasi, saya akan mengambil peluang untuk join. Saya akan peluang untuk menjadi trainer. Begitulah ya. Jadi kalau you all jelas dengan setiap peranan you all sebagai individu, pekerja, suami, isteri, ayah, ibu, anak, doktor, accountant, apa-apa pun you all kena ada matlamat akhir. Okay? Dan ada beberapa persoalan yang you all harus jawab ya. Bagaimana you all nak tahu kalau you all ni akan menang pada akhir 2021 nanti? Bagaimana you all akan tahu? First, you all kena tengok ilmu apa yang you all kena ada. Ya? Dalam setiap peranan yang saya nyatakan tadi, ataupun yang you all nak jadi, apakah ilmu yang you all kena ada? Ya, contohnya kalau nak jadi accountant yang hebat, kena banyak experience audit, kena banyak experience buat analisis, minta bos. Jangan pula kita nak 9 to 5. Minta maaf ya, bukan nak kata kita ni nak mengira ke tak, sebab tak logik kalau kita nak jadi hebat, kita nak melimitkan apa yang kita nak buat. Dan saya selalu menyarankan staff-staff saya cari exposure di syarikat ini dan yang akan menjadikan you all hebat. Contohnya Ustazah yang tengah live dengan saya ni, dialah salah satu staff saya. Dialah yang banyak saya memberi exposure untuk jadi penulis, untuk jadi marketing, ada kalanya saya suruh dia jadi accountant. So sebab dia nak jadi hebat. So kalau dia nak jadi hebat, tugas saya sebagai bos hanya untuk memberi peluang dan mendidik dia. Something like that. So you all kena tahu ilmu apa yang you all kena acquire ataupun ilmu apa yang you all kena ada. Kedua, usaha tu sangat penting. You all cuba audit usaha macam mana yang you all nak capai. Ingat tak tadi saya kata 1.01 compare dengan 1.00. Walau bagaimana kecil pun, kalau you all istiqamah dengan usaha yang you all buat, pasti insyaAllah you all akan ada anjakan. Percayalah. Tak logik ya. Walaupun you all gagal, katakanlah it is still an achievement because you learn something new. Okay. Ketiga, orang macam manakah yang kita nak socialize, yang sangat important. No matter where we want to go in our life, kita kena tengok kita nak duduk dengan orang bagaimana. Adakah orang yang ingin growkan kita, membangunkan kita, ataupun sebaliknya. You all kena decide ke mana you all nak pergi. Sebab itu sangat penting ya. While you are very strong, your mind is very strong, you pun kena memilih orang bagaimana yang you all nak associate with. Ya. Jadi cuba you all imagine setahun daripada sekarang, you all akan bertukar menjadi orang yang bagaimana? Sifat macam manakah you all kena ada? Adakah masih lagi mengira, kedekut bakhil, minta maaf, ataupun orang yang cukup suka bersedekah? Sebab sedekah ni rahsia Allah ya. Kita rasa alamak sedekah ni kita kurangkan. Kita kena percaya benda yang gaib ni. Satu ringgit kita bagi, insyaAllah kita dapat 10. Something like that. So kita kena tengok anjakan apa yang kita buat dari segi sifat-sifat kita. Kalau kita masih lagi pada takut yang sama, it doesn't mean you are growing. It doesn't make sense yang kita akan grow. Betul tak? You expect to have miracle, but you are still the same in terms of sifat-sifat. Okay, kedua, cuba tengok meta program kita. Adakah sentiasa melihat limitasi ataupun tengok luasnya nikmat Allah? Setiap perkara yang kalau diberi, alamak tak boleh lah, alamak tak yakin lah, alamak inilah, macam-macam kan. Jadi kita tengok meta program macam mana kita nak lakukan. Sama ada kita nak ke meta program possibility
ataupun limitation. Possibility tu kita lihat, wow, luasnya nikmat Allah. Kalau limitation, alamak tak boleh lah. Kalau kerja pun 9 to 5 lah, something like that. Kalau dekat dengan suami dengan isteri pun mengira, si suami pun mengira, si isteri mengira, dan macam mana nak grow? Ya? Dengan sesiapa pun kita tengok macam mana. What about kita punya relationship dengan siblings, contohnya adik-beradik? Mungkin kita ada konflik sebagainya. Siapakah orang pertama akan ambil phone untuk call? So saya selalu masa kalau interview dengan staff kan, macam baru-baru ni ada seorang staff baru, saya tanya dia, apakah relationship you dengan your siblings? Dia kata 5. Jadi you nak pergi ke mana lepas ni? Adakah tetap 5 ataupun 10? Something like that, ya. Takut gagal dan semua tak boleh, you know. Mungkin kita dengan mata fizikal ni kita tak mampu nak lihat, oh bagaimanakah kita akan, sebab iyalah itu perkara yang belum kita lalui. Tetapi kita kena mempunyai mata hati yang sangat jelas, kita mempunyai visi yang sangat jelas, kita mempunyai kesedaran cukup tinggi tentang diri kita, ke mana kita nak pergi, tulis semua ini supaya insya-Allah dia akan menjadi kita punya memory, kita punya satu reality dengan kita tanamkan dalam unconscious mind kita. Ya? So far okay? Boleh follow? Boleh bagi feedback? Tunjuk tangan kalau yes. Ya. Yeah. Izin, minta izin saya nak minum ya. Bismillah. Kepada kawan-kawan kita yang belum share, please share kepada semua sahabat-sahabat kita ya, please. Saya niat nak memberi ilmu ni dengan ikhlas ya. So you all pun buat niat yang sama, nak share. Ingat sifat apakah yang kita nak capai. Bila kat tahun baru nanti, adakah kita menjadi orang yang tetap sama ataupun berbeza. Ingat ekologi ya. Tetapi semua yang kita impikan harus ada usaha. Ada usaha, ingat 1.01% setiap hari. 1.0% setiap hari. Small improvement. Contohnya, bangun lebih awal 10 minit, 20 minit. Dengan bertahajud pada Allah, dengan diri you all, bertafakur, reflections. Okay, setiap hari mungkin ada niat baru ingin bersedekah. Okay, sedekah buy my book first. My e-book, and sedekah niat every time kalau kita pergi ke mana-mana, lihat orang tengah sapu sampah ke ataupun tengok makcik-makcik ataupun pakcik-pakcik dekat public toilet ke, bagilah RM1, RM10. Itu semua rezeki daripada Allah, you all, please ya. Dan mendidik anak-anak kita supaya mereka melakukan perkara yang sama. Anak-anak kita belajar kita bukan melalui carahan kita ya. Dia melihat kita buat dan dia punya unconscious mind absorb apa yang kita buat, bukan apa yang kita cakap. Ya. Contohnya macam kalau yang untuk nak baca Quran, macam saya ni masa mula-mula tu dulu, ya Allah, merangkak membaca Quran, baca sikit-sikit je, satu line. Lepas tu increasekan kepada half page. Lepas tu bila dah baca satu surah, mungkin surah Waqiah, surah Al-Mulk, pergi kepada mungkin surah Ar-Rahman, you know, just tambahkan sikit-sikit, just keep it as a habit. Remember, kita punya unconscious mind dia suka repetitious, ya. Once dia repeat, dia akan stay as a habit. Okay, dan mungkin kita nak sayang diri kita dengan mengurangkan gula dalam makanan. Kepada yang suka teh manis, mungkin slowly kita kurangkan gula. Lepas tu kurangkan susunya, susu manis lah maksud saya ya. So slowly ya. Mungkin tambahkan satu amalan kebaikan dengan ahli keluarga, you know. Mungkin mempunyai konflik dengan sesiapa saja, mungkin kita orang pertama call cakap maaf aja, something like that. Perkara yang susah kita buat ni, Allahu Akbar, dia akan stay tau. Itulah dia katakan anjakan. Itulah yang dinamakan tasking kepada unconscious mind kita supaya dia berkembang. Bila dia berkembang, dia menjadi hebat. Bila dia berkembang, dia menjadi hebat. Remember, the brain ni kita kena train ya. Remember, siapa yang melalui seminar saya, 90% ni dia unconscious, you all. Dia unconscious, dia memerlukan training, dia memerlukan memory yang baru. Jangan duduk dekat sejarah. Sejarah tu hanya sebagai guru ya, And at the same time memaafkan diri kita juga, memaafkan diri kita dengan perkara yang kita buat tak baik.
That is how we start to forgive other people, ya. Mungkin kita juga sayang diri kita, mengambil berat dengan kesihatan kita, mungkin makan dengan perkara yang lebih baik, ya. Jangan terlampau ikut nafsu yang jahat, yang nak makan sedap-sedap tapi tak memberi makna, you know. Okay, saya nak you all ingat 1.01% kali kuasa 365, Masya Allah, ya. So bila kita dah mempunyai visi, misi yang sangat jelas dalam kita punya minda yang belum lagi realiti, insya-Allah dia akan menjadi realiti sebab semuanya datang daripada energi kita yang kita beri pada universe ni. So believe that, ya, believe that, and yakin and doa pada Allah. Okay, and picture that at the end of next year, you all akan jadi orang yang hebat bagaimana. Setiap sudut you all, sebagai ibu, sebagai ayah, sebagai anak, pekerja, macam-macam lah tulis. Semuanya datang dengan power of your mind. And then niatnya, niat untuk menjadi apa? Remember saya kata, peristiwa berlaku untuk kita, bukan berlaku ke atas kita. Boleh ingat Boleh ingat apa yang saya kata hari ni? Okay, saya rasa itulah dah hampir sejam kita online. Saya sangat bersyukur you all dapat online pada saya pada hari ini. Doakan saya you all. I love you all for Allah. Yeah. It has been a great journey 2020. Satu hidup yang cukup hebat. Masya Allah, I can't ask for more. Semuanya dengan izin Allah. Semuanya dengan izin Allah, dengan macam-macam kita dapat tahun ni, dapat berkenal dengan you all. I can share my NLP journey with you all, ya. Supaya dia semua ni akan menjadi pencen kubur saya yang mana kita ni meninggal, bila kita meninggalkan dunia ni, kita ada 3 pencen kubur. Satunya ialah memberi ilmu yang bermanfaat. Jadi you all please give your ilmu kepada yang lain juga, share. Kedua, sedekah yang berpanjangan, ya. Ketiga, bila kita baik, kita insya-Allah kita mendapat rezeki anak-anak yang soleh dan soleha yang akan meneruskan amalan-amalan yang baik, ya, insya-Allah. Semua kita berjumpa di syurga insya-Allah. Amin amin amin, ya. Thank you so much for every one of you. It has been a great blessing pada hari Jumaat yang cukup barakah ini. InsyaAllah kita jumpa lagi. Please buy my book. Text that number yang WhatsApp yang tertera tadi. InsyaAllah kita akan ambil order dulu. Kita akan cuba bersungguh-sungguh untuk memberi kepada semua yang tengah suffer di contohnya di Syria dan sebagainya. Sedih bila saya tengok kisah-kisah ni. Apa yang saya cuba boleh buat ialah dengan bersedekah dengan apa yang you all nak lakukan semua ni, ya. Please you all, kita niat menjadi orang bermanfaat kepada diri kita dan juga kepada yang lain. Ingat ekologi, we win-win to ourselves, win with others and also the planet. InsyaAllah bumi ni akan menjadi tempat yang lebih baik untuk kita semua, insyaAllah. Amin amin ya rabbal alamin. Thank you so much for your time. InsyaAllah kita akan berjumpa pada hari yang akan datang. Alhamdulillah.